Think, reflect, and change. There's no such thing as something for nothing. You gotta give in order to get. Pernahkah anda mengalami stres? Ya. Ya, saya pernah stres. Ya. Ya, pernah. Pernah. Ya, pernah. Ya, saya pernah. Ya. Ya. Ya, selalu stres. Pernah. Antara sebab stres bila ramai pelajar datang berjumpa saya untuk minta kebenaran balik. Banyak. Contohnya bila study tak faham, homework tak siap, serabut masa tak kuala. Kadang-kadang main game pun kalah pun boleh stres tu. Perkara stres, stres pembelajaran, stres sebab homework terlalu banyak, saya tak ada masa nak buat. Disebabkan oleh peperiksaan yang kita menghadapi seperti PSPM sekarang. Saya serah banyak benda, marah, sedih. Lepas tu nak kerja banyak dah, tak ada masa nak buat. Saya rasa sangat serabut, hati saya sangat tidak tenteram. Saya nak buat benda lain pun rasa macam terganggu. Dengan membuat ibadat kepada Allah SWT, dengan membuat satu jadual pembelajaran sendiri supaya kita dapat membahagikan masa dengan tepat. Senang saja tidur.